Okey, assalamualaikum geng. Dekat tangan aku ni air filter Hurricane daripada Thailand lah. Okey. Yang ni dia jenis mesh. Sorry, stainless steel besi. Alright. Ini besi yang tu. Kata dia boleh pakai sampai 100,000 kilometer ataupun lifetime. Dia improve kita punya engine performance, habis tu dia filter aku nak kata apa macam mana tak tahulah, tapi yang kata dia lebih ringan tapi dia rapat, iaitu dia jimat minyak, boleh basuh, environment friendly. Okey. Ni kat sini macam-macam lah dia ada tulis kan. Alright. Jadi aku nak buka dia ada sebelah kanan. Okey, air filter kat sini. So aku buka, aku akan ganti yang dalam ni original, kejap kita tunjuk. So aku dah buka dah cover luar. Kemudian air filter dia dari side tepi ni. Hang nak buka cover tepi ni. So lepas 16 ke 17,000. Tunjuk air filter. Weh, air filter aku cantik weh. Cantik guys. Okey. Gunanya cantik lah. Jom kita buka dia. 16 ke 17,000. Wish. Tak potong ah. Sangat cantik. Okey, berbanding dengan sebelum ni. Yang sebelum ni punya masa awal dia kotor gila. Yang ni cantik guys. Okey, dalam ada pasir-pasir sikit. Jom kita cuci baru kita pasang baru. So tu filter standard yang lama aku ganti dengan Hurricane. Alright, mesh. Kita harap-harap nanti dia jadi lagi best lah. So boboh dia nanti ni terbalik, sorry, dia masuk macam ni. Lepas tu boleh klik yang tu je mudah. Okay, dah masuk. Lepas dah masuk tu kita test tengok ketat tak ketat. Dia ada 1-2 bracket dia kena bagi masuk betul-betul. Okay, kena belakang tu ni lah, tunjuk macam ni. 2 bracket ni, kemudian kaki belakang ni. So hang nak bagi masuk betul-betul lah. Once dah masuk, kita tutup. Cun. Alright, ciao. Okay geng, aku dah pasang. So aku nak start. Oh, first time. Tengok aku ada beza lah. So far normal lah. Normal. Bunyi macam biasa je lah. Total respon macam lebih smooth. Nanti lah aku review bila dah naik pulak macam mana.